Sadasawi. Mama tamunta padi sahita nimaadu dunna. Mokakni saad? Sonali valla ganda ona nisa. Tamung ekkalaada? Sir, ma madam hoyanda non-stop duna sir. Non-stop duno. Top. Duno. Onna Sonali madam ke check wagi a bank vote avilla. Check wagi? Kau sir, madam me check maru galadi? Hamma rahasak ma bank vote kiya naya isi? Iva viswasi tapu deval. Ekhen sir, madam minno. Ekhane man tamasiri kiwi. Sonali madam minna ma. Polisi itu kira hoyan deh, ikan ini kamu sih tu hoyan deh kiwi. Hasil, mau pergi nih di bulan hari, kau mau main apa lagi? Apa itu mukut kerana hero na? Oh, banku ini Mr. Piri sandurun kini kini. Awe banku dia nak kenar kan? Baik cik cik dah mau saya agen nama kira na? Oya hero nak kira macam tu? Nee, dia ni bad dekila. Banku ini nama Elliot dia ni kan? Nee, pada hero nut apre banku itu tu nado dah nampulah. Banku ini kedah no? Oya jam mata monat kerana kira ni hero na? Miss monat kerana. Miss Pedewal hitan ni pa, kalau bila santai sengin. Mr. Mihin nama arunan, Miss Yama apa yang ter? Hello. Kianu sabma. Kau itu lama ini. Ayuh ayuh, berada di mana ti? Iya, mak ayang kita tiga sani ibu mati lagi. Iti ayuh ayuh, mak kita agak lagi kiu mana ti? Hah? Kiu orang mak bih kalle kebala doktor kini putar pinna none wal. Nae, dem mana kau dah? Dem Priya, bawa dia berada di mana? Enna. Wahai aku noda kain mereka tapper ya aku nak, mana ni kan kalpe aku lagi denden ini. Muka tu babu kata nanti, hmm? Muka tu nae, mangen lah, awak muka tak kerum. Padahal mah biak lagi mana deng? Onne, mangen lah. Hari petio, enam tu besar nae, mantri baik meringin noda. Bye. Kau memang dah tu. Tahu matne. Tapi ni hari dah agak teruk na. Balik call lagi dia lah. Hello? Hello? Daddy? Hello? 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 Daddy, what are you doing? Hello?
කතා කරන්නෙත් නෑ. මොකද්ද මේ වෙන්නේ? දාදි මගේ ජීවිතෙත් එක්ක සෙල්ලමක්ද මේ කරන්නේ? තව විනාඩි පහක් විතර බලලා හැනව හැන්න. මේ තරම් බාල්දු විවාහ මුණ ගැහෙන්න ඕනේද? Sadasawi.